Rancangan Santapan Jiwa My Quran Time ini dibawakan oleh MFDM Group of Companies, 3Q Equestrian dan Fraser Valley Kuala Kubu Baru. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syadalah ilahi lillah, syadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bertemu pada hari Jumaat penuh barakah ini dalam My Quran Time Baca Faham Amal untuk sama-sama kita melihat kepada satu surah berkaitan dengan pembinaan sebuah negara ataupun negeri, surah Al-Balad, surah yang ke-90 pada muka surat 594 bersama usas Tarmizi Abdul Rahman. Alhamdulillah Fadil Safas Alhamdulillah sayang. Ya Allah Ya Allah hari ini. Oh. Ya. InsyaAllah <laughs> Men Menyambut hari ya jumaat kita Allah. Ceria gembira bersama tuan-tuan yang berada di rumah Apa khabar? Ya, ya. Kalau sihat, tunjuk ya. begini oh. ya. ha, Kalau tak berapa sihat Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ya, Kerana kita masih lagi ada Allah Betul. Kita masih ada Al-Quran ya. Dan sebenarnya ia adalah satu perjuangan Yang kita doakan kesihatan pada tuan-tuan perempuan hari Yang dah. berada di rumah pada hari ini Jom kita sama-sama mulakan doa ringkas kita subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma semoga Allah terus pimpin kita pada hari jumaat penuh barakah ini kita saksikan apakah ringkasan bagi surah al balad Bermula daripada ayat yang pertama hingga ayat yang ketujuh manusia diuji dengan rasa lelah dan tertipu dengan kekuatan dan hartanya. Seterusnya pada ayat yang ke-8 hingga 20 sampai ke hujung surah ini bercerita tentang permulaan ikhtiar dan jalan kejayaan bagi menggapai akhirat yang penuh dengan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari sama-sama tuan-tuan kita share bersama rakan-rakan pada hari Jumaat ini di hujung-hujung My Quran Time sekitar 10 halaman lagi kita lihat bagaimana kita menyayangi negara kita dengan panduan daripada surah Al-Balad ayat 1 hingga 10 bersama al fadlul Ustaz Tarbizi. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah dan bonda, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat Al-Quran, sahabat-sahabat Al-Quran Time kita sama doakan moga-moga pertemuan kita di penghulu segala hari ini Allah Subhanahu wa taala limpahkan dengan penuh rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala menjadikan keluarga kita keluarga Al-Quran merawat jiwa kita yang kundah gulana sekarang ini barangkali moga-moga Al-Quran terus bertakhta di hati kita diberi kekuatan kepada kita dengan kekuatan kemuliaan Al-Quran amin ya rabbal al alamin surah al-balad Uh, menyapa kita pada uh, hari ini Ustaz Fazal di tengah segala hari ini bila sebut saja al-balad oh teringat selalu tanah suci kota Mekah lah. Oh, subhanallah. Allah ya, Akbar. Ya. Untunglah berkelana selama berapa hari? Hampir 21 hari. Allah Akbar. Al Bestnya Al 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 subhanallah tabarakallah. Ah ha? dapat melihat sendiri berada di suasana masya-Allah Mekah dan juga Madinatul Munawwarah. Moga-moga ibu, ibu ayah sekalian kita sama-sama doa moga-moga sampai satu hari nanti giliran kita Amin. untuk jejakkan kaki Ustaz Fazal mm di bumi Mekah Madinah Al Munawwarah. Amin ya rabbal alamin. Kita mulakan bacaan kita surah Al Balad eh uh, ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-10 untuk permulaan ini insya-Allah taala. Sudah bersedia? Uh, kalau tadi macam ni sihat, sudah bersedia, angguk jelah. <laughs> <laughs> Tapi tak nampak juga eh. Ha? Uh, saya tahu tu, angguk ramai yang angguk. Ha? Jom kita baca sama-sama insya-Allah permulaan ini. Lama kita tak dengar sabah, Jom kita baca tanda kerinduan kita ke bumi makkah Al-Mukarramah dan juga Madinatul Munawarah 1 hingga 10 muratal soba insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأن ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد لقد خلقنا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عيني وهديناه النجدين صدق الله kemudian kita 10 ayat pertama daripada surah al-balad surah oh. yang ke-90 yang mengandungi 20 ayat keseluruhan yes. surah Makiah. Ustaz. Yes, yes. Jadi surah ini sudah tentunya seperti mana kita maklum di dalam al-Quran ini ada 2/3 sekitar 2/3 surah ini <coughs> Makiah yes. surah-surah yang memberi keimanan, memberi semangat motivasi kepada para sahabat, membina jati diri bagi orang-orang Islam yang memilih jalan kembali kepada Allah Subhanahuwataala. Selain daripada itu surah-surah Makiah ini menjelaskan akhlak Ustaz ya. Akhlak di mana seseorang itu bila ada keimanan pada Allah hari akhirat pada rasul pada Quran maka akhlaknya itu dapat disaksikan dapat diperhatikan pada pada surah-surah ini maka kita melihat kepada ayat ini la uqsimu bihadzal balad dan aku bersumpah demi negeri ini berujuk kepada negeri apa so negeri Mekah ya. ya jadi Allah bersumpah dan bila Allah bersumpah ini ya Allah nyatakan lagi wa anta hillum bihadzal balad dan kamu berada di tempat Di dalam dihalalkan berada di negeri ini ada banyak pendapat ulama tentang perkara ini salah satunya ialah nabi di akui di negeri ini satu yang keduanya nabi ini dihalalkan sampai orang boleh mengutuk nabi pada waktu ini bukan dihalalkan maksudnya apa tapi sebagai satu sindiran kepada mereka yang memilih kepada seorang yang digelar sebagai al-amin tetapi dikutuk pula selepas itu kerana membawa apa membawa satu wadah perjuangan legasi nabi terawal iaitu nabi Ibrahim di negeri ini ya merujuk pada ayat pertama tadi Hadal balad ini, negeri ini, Mekah ini bukan sekadar yang ada pada tahun 2022-2023 saatnya. Tetapi ini adalah daripada Nabi Muhammad, daripada Nabi-Nabi sebelum ini sehinggalah kepada Nabi Ibrahim yang menjadi bapa kepada keagama-agama yang ada di dunia ini. Masing-masing klaim merasakan bahawa Nabi Ibrahim adalah pengasas kepada Yahudi, kepada Nasrani, kepada Islam. Tapi sebenarnya kita tahu bahawa Nabi Ibrahim ini memperjuangkan Tauhid dan inilah tempatnya pusatnya di Makkatul Muka. Mukarramah. Baik. Wa walidun wa ma walad, <tellan> istilah tentunya tempat ini ada kaitan dengan demi bapa dan anak-anak yang lahir keturunan demi keturunan pada waktu ini. Jadi ya. Allah bersumpah dengan negara kerana negara mempunyai fungsi yang tersendiri iaitu membawa kepada Tuhan pada ayat pertama ini itu sebabnya Allah bersumpah yang mulianya itu kerana membawa kepada Tuhan bukan membawa kepada lawan hmm. ataupun tuan puan pada manusia ya bukan membawa ideologi masing-masing dan pada ayat nombor 2 itu bahawa sebuah negara itu ada ada peraturan-peraturan ya ada tata cara pengendalian bukan sekadar boleh dihalal haram begitu sahaja dan sebenarnya negara itu adalah tempat membina generasi demi generasi yang saling berkait bukannya yang saling ber, bermusuh antara satu sama lain. Maka Allah bersumpah dengan tiga perkara ini kerana Allah nak membawakan satu senario jawabul qasam, ya jawapan kepada uh, sumpah-sumpah ini, kalau negara ya kedaulatannya itu dijaga untuk melahirkan generasi yang baik dengan tata susila dengan membawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah menyatakan hakikat tentang manusia laqad khalaqanal insana fi kabad, ya telah kami jadikan manusia ini uh, dalam kesusahan. Kalau dalam surah Atin mm. Ustaz ni yang kita akan baca nanti ialah laqad khalaqnal insana fi taqwim. Ahsanit taqwim. Mm. Ya manusia telah diciptakan sebaik-baik kejadian. Kita pun rasa oh dah baik mm. kan. Mm. Tetapi mengapa di dalam ayat ini Allah nyatakan kabad? Apa maksud kabat? Kabat ini kesusahan yang dilalui daripada alam kepada alam yang lain. Ini yang dinyatakan oleh Imam Sa'di Sa ya dalam tafsirnya menyatakan kabat ini kesusahan bagi setiap manusia ini daripada alam roh uh, lagi Ustaz ya. Roh okeylah ya tapi bila dah masuk kepada uh, alam rahim yeah. ya dia nak uh, ber, ber, apa bertanding siapa Betul. yang dapat sampai kepada ovum dan kemudian dia akan uh, daripada sperma pergi pada ovum kepada embrio dan sebagainya dan kemudian keluar ke dunia penuh dengan kesusahan Allah. ya ada kepayahan bukannya tiba-tiba je keluar uh -huh. dunia senyum ketawa uh -huh. tak ada ya dengan tangisan tetapi tangisan itulah yang yang dirindui uh -huh. oleh seorang ibu oleh seorang ayah pada waktu itu baik jadi bila dah sampai di atas dunia ini fasa demi fasa yang berlaku itu bukannya boleh naik pangkat dengan dengan mudah berlakunya kabad ha ya berlakunya kabad iaitu kalau dulu sekolah rendah juga uh -huh. kan? ni nak naik sekolah rendah tu ada UPSR ada periksa darjah 5 uh -huh. contohnya Kabad Ya, dia menyebabkan kita ni macam tak putus-putus Susah-susah Lepas tu ingatkan dah habis ujian Ada sekolah menengah pula oh, Masuk universiti pula Dekat universiti ingatkan dah habis degree ijazah Ingatkan dah habis dah Rupanya tempat kerja Dah ada keluarga Ada kabat Dan habis di dunia Ingat dah habis Ustaz MasyaAllah Ada lagi kabat di, di alam barzah Allah. Ya. Dan juga dah habis di alam barzah Ingatkan dah habis Rupanya sampai ke akhirat nanti Kena hisap pula Allah. Kabat Maka bila Allah menyatakan perkara ini, ya, maksudnya apa? Maksudnya manusia kena sedar bahawa hidup ini tidaklah, ya, tidaklah senang lenang. Dia Ada kepayahan demi kepayahan. Apa perlu dibuat? Buatlah. Persediaan. persediaan. Ha, perlulah buat persediaan. Bagi sebuah negara saat ini, nak maju-maju-maju sampai tahun 2022 Betul. ini, dia kena <coughs> buat persediaan. Banyak saja ancaman-ancaman yang ada dan kalau kita merasakan bahawa kita comfort, selesa, tak nak buat kerja lebih, saya dah kerja 60 tahun nak goyang kaki, <coughs> sebenarnya kita hanya boleh goyang kaki dekat mana Ustaz? Nying -nying? Allah. Syurga Allah Syurga. Ha, ya, Itu yang kita belajar daripada perkataan hmm. Laqadah khalaqnal insana fi nafi kabad. Ayah sabu al-lanin alaihi hadap ya pada ayat yang kelima apakah dia manusia menyangka bahawa tidak ada sesuatu pun yang berkuasa ke ke atasnya orang-orang musyrik Mekah dia merasakan bahawa dia berkuasa mm -mm. dia boleh buat apa sahaja ya dan psikologi ini juga ada pada manusia ya dia rasa bila dia dah bersusah itu dia rasa bahawa oh saya tak nak lagi bersusah-susah saya tidak mahu tolong kepada orang lain saya tak kisah saya pentingkan diri sendiri maka ayat yang kelima ini menunjukkan tentang selfish orang yang mementingkan diri sendiri malah dia kata apa yaqulu ahlaktu malal lubada ya dia bercakap apa aku telah menghancurkan menghabiskan banyak harta uh, tak tak uh, bukankah bagus habiskan harta hmm. yang ini maksudnya ahlak tu daripada perkataan halaka pasal hmm. maksudnya dia merosakkan hartanya yang banyak Hai. Mengapa rosakkan dia gunakan hartanya untuk maksiat, untuk dosa, untuk menghancurkan, untuk menunjukkan kepentingan diri sendiri, untuk kaut kuasa. Ah ha, yang itu je belanja lebih. Hai. Tetapi untuk membina negara seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak mahu. Ya, sehinggakan Allah menyatakan kepada uh, sekali lagi ayah sabu alam al yaroohu ahad. Ya, mereka ni tak rasa Allah perhatikan mereka ke? Ha kan. Dia tak rasa ke bahawa sebenarnya ayat yang ketujuh apakah dia menyangka bahawa tidak ada sesuatu pun yang melihatnya bila dia buat apa saja sebenarnya dia guna harta dia untuk uh, rasuah orang bila dia rasa nakkan penyokong dia bagi lagi rasuah dia rasa macam Tuhan tak tengok maka mai Allah bawakan ha ya Allah bawakan ayat yang ke-8 9 10 sebagai bukti yang amat dekat dalam hidup kita untuk memastikan sila buat pilihan terbaik jangan sembrono menggunakan nikmat yang Allah kurniakan ayat yang ke-8 hingga ayat yang ke-10 sila. 10 Terima kasih kepada Ustaz Fazrul. Kita tonton dan puan-puan ibu-ibu <tuh> yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala <tuh> kita nak ulang bacaan kita ayat 8, 9 dan 10. Uh, mari kita ulang baca sama-sama. Kalau kita perhatikan Ayat 8, 9, 10 ni Di akhir ayat itu <coughs> Mungkin boleh kongsikan Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Apakah nama hukum dia eh? uh, A'inain Wa syafatain uh, Wa hadainah hun Hujung-hujung setiap ayat tu Apakah nama hukum mak dia eh? Boleh kongsikan dekat ruangan Facebook eh? Jom kita baca sama-sama insyaAllah Allah. syaitanirrajim A'udzubillahimina ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين، ألم نجعل له عينين ولسانا وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمِ Surah Al-Nazim ayat yang ke-8 Allah menyatakan, Bukakah kami telah menjadikan untuknya sepasang mata pada ayat yang ke-9 Allah menyatakan dan lidah dan sepasang bibir. Dan pada ayat yang ke-10 wahadainahun najdain dan kami menunjukkannya dua jalan. Rupanya ayat 8 9 10 ni ni oh. semua dua-dua 2 2. Ada satu aje lidah. Ha. Lidah hatulah ha. ya. Ha, jangan lidah bercabang. Ha. Okey ha. baik. Jadi apakah yang special? Apakah yang istimewa dalam ayat alam naj'allahu ja ainain bila bercakap tentang naj'al ja maksudnya Allah ciptakan ada fungsi. Perlu kita perhatikan mata kita ini ada fungsi satu ialah dua, soalnya orang yeah. cakap dua, bukan satu. Bila dua. So mata ini dia berfungsi salah satunya untuk kita melihat secara secara uh, stereo, stereo iaitu kita boleh melihat uh, mm -hmm. ruang mm -hmm. dan lebih daripada itu ialah mata ini dia tak boleh macam telinga ustaz ya mm. mata ini dia boleh tengok kat sana sambil tu dia boleh nampak ke sana mm. berbanding dengan telinga ini kita hanya boleh dengar Betul. satu perkara pada satu masa yang sama itu sebabnya kalau kita minum kopi tu pun oh, walaupun bising-bising-bising mm. kita hanya dengar satu sahaja mm. kalau dengar Quran time <coughs> orang bercakap sebelah tengok kita pilih yang mana nak dengar message mm. daripada Quran time ataupun kita kita dengar orang sebelah nyanyi dangdut contohnya kan jadi mata Allah suruh perhatikan ya dan yang kedua pada ayat yang 9 adalah lidah dan dua bibir apa yang istimewanya kalau ada lidah ya tak ada bibir Ustaz oh, Ustaz memang pakarlah bahagian oh, sini kan betul kalau orang tak ada bibir Ustaz uh -uh. apa kesan bila dia baca Quran tu? Oh subhanallah sudah pasti dia akan memberi kesan pada huruf-huruf yang melibatkan rongga bibillah ha, fa contoh. ma ha. waw macam mana sebut waw kan au kan waladhi contoh kan fa am kan? Mm -hmm. nun kan, mm -hmm. contohnya uh -huh. jadi itu ketika baca Quran Ustaz ni kalau semas. orang tu makan oh. ya, tak ada bibir Ustaz insyaallah <laughs> cuba bayangkanlah kalau makan lidah ada eh, gigi ada mm -hmm. bibir tak ada Ustaz <laughs> oh, lain macam tu dia punya ni. Jadi kecantikan seseorang, ya ianya berfungsi juga untuk kita bercakap, ya dengan jelas, uh, juga membaca Al-Quran. Ini adalah satu nikmat daripada Allah. Mata dan juga dua bibir ini, ia bukan sekadar letak bibir saja urusannya, sekadar hiasan. Dia ada fungsi, ada fungsi untuk kita berlisan dengan lisan yang terbaik. Allah, Allah dah bagikan bibir yang terbaik, keluar bunyi yang terbaik. Jadi pilihlah perkataan ter terbaik. Allah nyatakan pada ayat 10. Berilah. Kami berikan hidayah. Dua jalan. Ha, boleh saja gunakan mata itu. Untuk perkara yang tak baik. Tetapi Allah boleh kata. Sila guna cara yang baik. Maksudnya. Boleh gunakan lidah itu. Nak cakap. Ya, tanpa insurans. Soalnya nak maksudnya. kutuk orang. Marah. Tengking. Apa sebagainya. Tetapi Allah juga memberi pilihan bahawa kita gunakan lidah kita bibir kita ini mengeluarkan perkataan ayat-ayat suci al-Quran yang amat indah untuk membawa kita ke aqabah. Apakah aqabah? Apakah jalan yang kita perlu lalui yang sebenarnya sebenar dalam membina negara ini? Kita akan perhatikan sebentar lagi. Kita perhatikan dahulu perkataan pilihan pada hari ini iaitu balada, balada. iaitu negeri 19 kali disebut di dalam al-Quran dan inilah surah jika kita bercakap tentang kita saya cintakan negeri saya, saya cintakan negara saya, inilah surah yang memberi formula bagaimana kita jangan selalu claim saya sudah gunakan harta saya macam-macam tetapi mesti digunakan dengan panduan yang dinyatakan pada surah Al-Balad ini yang kita akan baca sebentar lagi. Kita berehat sebentar, my Quran time, baca faham amal insya-Allah. طالما أشكو غرامي يا نور الوجود طالما أشكو غرامي يا نور الوجود وأنادي يا تهامي يا معدين الجود ma'adin al-joud lama aku rindu padamu jiwa dan tubuhku pilu jauh darimu Setiap detik nafasku ingat padamu Dengarlah luahan ini Duhai Nabiku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Uh, di penghulu segala hari ini perbanyakkan kita ucapan salawat dan salam ke atas tujuan besar kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi barakatuh antara uh, nasyid yang banyak dikumandangkan oleh penasyid-penasyid kita Betul, antaranya disampaikan oleh Musykurtis hmm. dan terjemahan <laughs> tadi oleh ababa Intim masyaallah uh, masyaallah ya. maidah saatnya sebenarnya Indah, uh, apabila <coughs> kita bercakap tentang perjuangan Betul. Nabi sallallahu alaihi wasallam inilah perjuangan yang disampaikan dalam surah al-balad membina negara Nabi bukannya nak menghancurkan negara <coughs> saatnya ada orang-orang musyrik kata <coughs> eh, ini saja nak kacau ni kan <coughs> kita dah stabil nak mengacau bukan hmm. ya nabi ingin memastikan Kumpulan-kumpulan mereka yang berhak diberikan haknya dan orang-orang yang melanggar hak itu perlu di, diuruskan dengan cara yang terbaik. Jadi mari sama-sama kita baca Quran dengan semangat untuk untuk kita berikan haknya yang tertentu dalam masa sama kita membawa kefahamannya itu memperjuangkan hak mereka yang kurang bernasib baik. Bersama Ustaz Ramzi. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul Tuan-tuan dan ibu-ibu, ayah, sahabat Al-Quran Yang dikasih Allah SWT sekalian Seperti biasa, sebelum kita mengorak langkah Untuk bacaan yang kedua Kita nak melihat seketika apakah ruangan tajwid Ataupun perkongsian ulang kaji tajwid kita uh, Pada hari ini untuk kita sama-sama Memperkemaskan uh, bacaan Al-Quran kita insya Allah Taala. Ayuh, kita saksikan Iaitulah menyempurnakan hukum madlin uh, Dalam tiga ayat di atas Maka inilah jawapan bagi soalan yang kita kongsikan tadi Apakah nama Mat itu? Iaitulah nama dia Matlin Iaitu ayat yang ke-8 Ayat yang ke-9 Ayat yang ke-10 Terima kasih kepada sahabat-sahabat Tuan-tuan dan puan-puan Yang berkongsikan jawapan di ruangan komen Subhanallah Jadi boleh baca Matlin dua harakat Atau empat Atau enam harakat Contoh Auzubillahiminasyaitanirrojim أَلَمْ نَجَعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ Itu contoh kita mengambil Kadarmat dengan empat harakat Jadi cantiklah kalau kita boleh buat empat Dia seragam empat, dia semua kan Kadang-kadang kalau kita baca Kalau tak sama tu Dia jadi macam Dia kelang -kabut sikit lah Kejap dua Kejap empat Lepas tu enam Lepas tu dua balik kan? Jadi tak seragam Ataupun tak sekata Di hujung ayat itu Jadi mudah-mudahan Dapat sedikit panduan Untuk kita terus memperkemaskan uh, Bacaan kita insyaAllah Jangan lupa untuk terus bertalaki Atau menyemak bacaan dengan guru-guru Al-Quran kita InsyaAllah Selamat mencuba Wallah Allah. Allah. Terima kasih ucapkan pada Ustaz Tarmizi. Kita baca apa Ustaz? Matlin. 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 Mat lembut ya. Ya. Yeah. Pasal dia ada iat, kan? yeah. iat, yeah. ya tu kan? Li. Huruf ya. Li. Jadi matlin ini sebenarnya Ustaz yeah. ni dia ada fathah hal tu. Betul Ustaz. Kemudian diikuti oleh huruf ya yeah. ataupun waw ya, ya. Betul. Yang sahas. menyebabkan kita kena turun lah. Lembutkan diri kita. Bila kita gunakan mm -hmm. mata kita. Gunakan untuk lembutkannya dengan memilih jalan hidayah. Betul. Ya. Lembutkan lisan kita dan juga dua bibir kita dengan jalan hidayah. Pasal ada cara nak mengeraskan juga pasal ni. Keraskan dia ialah kita tak nak tengok ah, kepada Quran, syurga. ya, kita takkan gunakan uh, mata ataupun lidah kita ini <coughs> untuk bercakap perkara-perkara yang bermanfaat kasar-kasar. Itu juga jalan, tetapi jalan yang ke kiri yang tidak membawa kita ke ke syurga. Jadi, bercakap tentang uh, mengapa kena ada mata, mengapa kena ada lidah dan juga bibir ini, ya. Apakah jalan yang kita ingin gunakan yang ingin kita pilih ayat 11 hingga ayat 20 memberi panduan agar kita gunakan mata, gunakan bibir dan lidah ini untuk membina negara ini. Ayat 11 hingga 20 bersama Ustaz Tarmizi. Sila Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul, tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ya, ayah-ayah sahabat Al-Quran yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Masuk ayat yang ke-11 sehingga ayat yang ke-20, cuba kita perhatikan sepintas lalu, setiap akhir ayat itu semua termarbutah kan? Aa, semua yang uh, aqabah aqabah fakku raqabah semua hujung uh, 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 dia tu kan jadi jangan baca panjanglah kan jangan pula baca macam maftuha, ya yeah. ha, kan fakku raqabat ha, jangan macam tu ha, kan detail yang terbulat tu kan ataupun ha, uh, marbutah ha jadi kita cuba <coughs> permulaan tadi kita dah baca dengan Taranum Sabah yang untuk bahagian kedua ini kita cuba dengan bacaan Muratal sikah insyaallah ha ataupun ayat dia agak ni safas agak tegas eh ya tegas jadi kita cuba ras ya boleh boleh eh perjuangan ustaz perjuangan membela negara baik kita cuba murattal ras insyaallah a'udzubillahi minasyaitonirrajim falau qatahammal qad wa ma فك رقبه او اطعام في يوم ذي مسغبه يتيما ذا مقربه او مسكينا <applause> ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ ثُمَّ 无乐。 Tadak Allahul Azim Astagfirullahalazim Ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-20 ini Sebagai satu panduan kepada kita Dengan mata yang Allah berikan Dengan lidah, dengan bibir yang ada Kita boleh makan, kita boleh bercakap ya kita boleh melihat apa fenomena yang berlaku dalam masyarakat dalam negara maka kita gunakan lidah kita untuk bukan sekadar makan sendirian tetapi gunakan cakap itu untuk mengajak manusia kepada najat iaitu jalan hidayah kepada Allah Subhanahu Wa Taala tetapi sudah tentunya bila bercakap tentang bila kita sudah ada keinginan itu ustaz ya, ya. dia bukannya sekadar duduk-duduk diam ya kita tak buat apa-apa membina negara ini ya kalau katakan hadzal balad negeri Mekah itu tempatnya adalah tempat tauhid Nabi Ibrahim berjuang Nabi Ibrahim berjuang dan Nabi Muhammad berjuang dan cucu cicitnya generasi sahabat-sahabatnya turut berjuang maka kita juga perlu berjuang falaqata hamal aqabah maka dia tidak menempuh jalan mendaki yang susah Allah mengajar kepada kita agar mesti gunakan potensi yang ada itu untuk Aqabah. Aqabah ni gunung yang tinggi Ustaz ya. Memang penat ya, perlukan stamina, tetapi itulah jalan menuju uh, kepada Allah Subhanahu taala. Wa ma adraka Aqabah? Apakah yang dimaksudkan Aqabah ini? Ya, Allah tanya sebagai satu cara menarik perhatian kita agar sila beri perhatian kepada Aqabah itu. Aqabah ini yang pertama pada ayat yang ke-13 dalam membina negara ini jalannya sukar tetapi ia berbaloi. Yang pertama fakur Aqabah membebaskan orang-orang yang hamba abdi ustadz ya membebaskan zaman sekarang ini mungkin tak ada hamba abdi Betul. yang zaman dahulu tetapi hamba kepada hutang yang dikejar Betul. oleh alung yang ditebar cat merah yang ditarik kereta perkara-perkara tersebut yang menyebabkan berantakan sebuah rumah tangga masyarakat maka ini kumpulan pertama yang perlu diberi diberi perhatian ya mereka yang raqabah yang di dihina ataupun di, uh, yang berhutang dalam dalam kehidupan itu kumpulan pertama Kumpulan kedua yang perlu kita beri perhatian yang perlu diperjuangkan dalam membina negara ini au iltaamu fi yaumin dhi masghabah iaitu memberi makan pada hari lapar Ustaz. Masghabah ini maksudnya kebulu ya langsung tak ada makanan dan perkara ini kita kena faham bahawa mungkin ada yang kata Malaysia mana ada kebulu ya tetapi ya, kalau katakan seseorang itu tidak ada pekerjaan 3-4 bulan tidak ada pekerjaan Hanya kalau sebelum ini saya ada Buat program yang katanya Satu Megi itu di, uh, dikongsi oleh uh, Beberapa orang termasuk ibu ayah Megi dengan sebiji telur Masya ya? Kita rasakan bahawa negara ini ada ke orang begitu tetapi rupa-rupanya Allah kata memang ada Dalam sebuah negara ini maka bagi orang yang sedang mendaki akabah ya yang berusaha bersungguh-sungguh menggunakan potensi membina negara akan memberi makan perkara ini persoalannya ialah macam mana kita nak tahu mereka ada ke tidak ada maka kita kena bekerjasama dengan pihak-pihak yang ada data ya bagi peringkat sesebuah masyarakat itu yang kedua yang ketiga yatiman dha maqraba ya perjuangan bagi membina negara ini adalah kepada anak-anak yatim Ustaz ya so. anak yatim maksudnya kematian bapa maka mereka ini siapa yang perlu perjuangkan the maqrabah keluarga terdekat so. ya biasanya orang kata anak yatim ala bagi hmm. jelah rumah anak yatim itu bukan kaedah membina negara bila kita bercakap tentang kita bagi cepat-cepat kepada rumah anak yatim maka itulah sebenarnya tempat untuk kita merosakkan sesebuah negara kerana kita semuanya outsource kita bagi saja pada Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi saja pada persatuan dan kalau ia diuruskan dengan cara yang terbaik alhamdulillah tetapi rupa-rupanya mm -hmm. yang diperlukan oleh anak-anak ini bukan sekadar Betul. makan apa makan kenduri dijemput majlis yeah. apa cukur jambul bukan sekadar itu tetapi mereka memerlukan figura ayah dan juga pendidikan dan juga sokongan emosi kadang-kadang cikgu pun ya. tak berapa kisah pasal anak yatim tu Allahuakbar tak kisah Betul. ya maksudnya apa kalau waktu raya tu dia bagi baju raya je uh -huh. dia tak kisah pun uh, tanya tentang macam mana raya uh -huh. ya macam mana jiran boleh membantu kalau katakan anak yang mungkin uh, ramai perkara-perkara uh -huh. tersebut adalah perjuangan bagi sebuah negara dan kumpulan pertama yang perlu dididik memahami surah ini minimum adalah makrabah adik keluarga soalnya adik keluarga kalau ayah meninggal maksudnya uh, ada anak maksudnya keluarga si ayah itu perlu menjaga si anak Betul. Kan? ataupun kita melihat kepada karyah setempat untuk memberi perhatian tapi ia memerlukan data memerlukan keselarian dalam kita menguruskan kumpulan yang ketiga ini pada ayat yang keempat Au miskin kumpulan miskin miskin The Matramah ini maksudnya daripada debu saat ini. Ya? The Matramah ini maksudnya tanpa mereka tidak ada perlindungan, homeless lah lebih kurang. Kumpulan-kumpulan ini adalah kumpulan yang perlu diperjuangkan oleh sebuah negara. Bukan dihalau, bukan diherdik, ataupun kalau katakan dibersihkan, tapi mereka ini tidak diberikan bantuan secara berkala sehingga mereka bangkit balik. Melaksanakan empat perkara ini ada cabaran, itu sebabnya ayat yang ke-17 dan 18 adalah satu ayat yang memberi semangat kepada kita keep it up melaksanakan empat perkara ini ya perlu disambung dengan ayat ke-17 kita baca ayat 17 dan 18 memahami perjuangan membina negara yang kita cintai bersama Ustaz Hamid. Terima kasih kepada Ustaz Fazrul tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah sahabat al-Quran kita nak pasak kembali ayat yang ke-17 dan juga uh, ayat yang ke-18 uh, subhanallah ada kalimah uh, ashabul maimanah dekat situ apakah yang dimaksudkan sekejap lagi akan dikongsikan kita baca dulu ayat 17 dan 18 a'udzubillahi minasyaitonirrajim thumma kana minalladzina amanu wa tawassaw bis-sabr So صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang ke-17, kemudian dia termasuk orang-orang yang beriman dan saling berpesan untuk bersabar dan saling berpesan untuk berkasih sayang. Tiga perkara dalam ayat ini Ustaz, ya. Bercakap tentang akabah ini mereka bantu kepada mereka yang menjadi hamba hutang dan memberi makan ketika kebuluh dan membantu anak yatim dan juga orang miskin. Membuat perkara ini memerlukan pada apa? Iman, Ustaz, ya. Ya, Allah nyatakan, mereka buat perkara ini untuk membuktikan iman yang sebenar-benarnya. Bukan sekadar nak tolong, kerana kerja NGO kerana nak memenuhi masa tetapi kerana iman yang pertama wa tawassau bis sabr ketika buat kerja-kerja ini ada banyak cabaran ustaz insyaallah kan apalah pula nak kisah anak yatim nak bagi bantu orang pekerjaan tak ah, tak banyak kerja pula dia maka pada waktu itu kena menasihati dengan penuh kesabaran kepada orang yang nak tolong dan juga orang yang ditolong kan hmm. orang yang ditolong kepada anak yatim kepada ibu kepada ayah yang menguruskannya pak cik pak cik yang menguruskan si anak yatim tersebut perlu dinasihatkan untuk bersabar Sabar kerana apa? kerana sabarnya ini akan membawa kita menjadi ashabul maimanah pada ayat yang ke-18. Mereka yang mendapat uh, catatan daripada tangan kanan, Ustaz Kita dah bincang ayat ini dalam surah Al-Waqiah. Jadi kena sabar. Kena nasihati kepada mereka yang nak menolong dan juga mereka yang ditolong, wa tawasau bil marhamah. Ini subhanallah ya. Nasihati dengan kasih sayang, Ustaz Masya-Allah kasih sayang. Maksudnya orang kaya pada waktu itu kalau perlu dia menyelesaikan hutang bagi kebanyakan orang yang ada dia bantu ya ataupun bayar zakat sebanyak mungkin agar zakat boleh membantu kumpulan yang uh, raqabah tadi ustaz ya yang pertama ataupun orang-orang yang uh, mungkin ada kemampuan untuk me -me menaja kepada rumah uh, kepada bukan rumah tetapi kepada individu anak yatim ataupun kepada orang miskin ataupun mungkin juga kepada mereka yang tak ada makan ustaz ya buat pakej-pakej makanan ya kupon agar orang-orang yang Insya. mungkin tak cukup gaji ini diberi bantuan ini boleh dibuat oleh pihak kerajaan tetapi juga oleh pihak-pihak kalau masa PKP tu ni yang letak dekat gerobok makanan itu itu adalah aktiviti marhamah aktiviti marhamah kalau tidak dengan perasaan kasih sayang kita merasakan bahawa harta saya harta saya saya dah banyak habiskan dah Yeah. Dia boleh habis dekat beli kereta Ustaz, Sampai 5-6 juta Allah. Tapi nak bagi bantuan kepada anak yatim Yang boleh membawa kita lebih ke syurga hmm. itu uh, Dia rasakan bahawa yeah. 5-60 ribu uh -huh. pun Dia berkira-kira, itu perkara yang perlu diberi perhatian Bagi tuan-tuan yang mungkin Yang banyak uh, sumber pendapatan Ataupun sumber keuangan Ini adalah cara bagaimana kita Mengisi negara ini Kita baru saja menyambut merdeka Ini formula yang Allah bekalkan tetapi bagi siapa yang ingkar, yang kufur, ayat 19 hingga 20. Kita baca dan kita nak memahami apa maksud kufur yang sebenarnya dalam membina sebuah negara. Ayat 19 20 bersama Al-Fadil Ustaz al Tanwizi. Terima kasih Al Fadil Ustaz Fazrul. Ayat 19 20 tuan-tuan puan-puan, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wallazina kafaru <stukruh> bi'a Yang kafir kepada ayat-ayat kami mereka itu adalah golongan kiri mereka berada di dalam neraka yang ditutup rapat. Mengapa ditutup rapat? Kerana apabila berada di negara yang terbuka luas dengan pelbagai potensi tidak digunakan sahaja, yeah. tidak digunakan malah dia merasakan bahawa segala kenikmatan yang ada mata dan juga dua bibir dan juga Allah boleh memberikan panduan kita memilih jalan yang baik Aqabah ataupun yang tidak yang menuju ke lurah ataupun menuju kepada lembah. Uh, dia memilih jalan lembah dan orang inilah yang digelar sebagai wallazi nakafaru biayatina hum ashabul mashamah mereka itu kufur pada ayat-ayat kami bukan tak percaya Quran hmm. sahaja ya tetapi kerana dia merasakan bahawa oh rupanya orang yang berhutang anak miskin orang yang belukan makanan yang uh, berdebu tak ada rumah yang homeless ini adalah ini semuanya adalah orang-orang uh, lain tidak ada kaitan dengan keimanan saya kepada Allah Subhanahu taala dikufuri dikufuri sehingga kan rosak negara ini disebabkan orang-orang ini tidak tidak beriman bahawa semua ini adalah utusan signal daripada Allah untuk diberi perhatian membawa pada resolusi kita pada hari ini kita saksikan yang pertama jaga niat ketika bersedekah untuk hindari sifat riak sebagaimana kita lihat pada ayat 6 hingga 7 sebentar tadi seterusnya saling bantu membantu dan hulur kebaikan walaupun berada dalam kesusahan seperti mana dalam ayat yang ke-17 dan seterusnya kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah pimpin kita membina negara ini dengan formula benar-benar daripada Tuhan yang Esa bersama Ustaz Fat. Terima kasih Ustaz Fat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin amin. سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا الله ويا رحمن ويا رحيم Penghulu segala hari ini يا الله di saat yang penuh بركه ini يا الله Maka ya Allah angkatlah doa permintaan kami ini ya Allah yang kami mohon saban waktu ya Allah yang kami mohon merayu mengadu kepadamu di saat kami bersama dengan kalammu Al-Quran ya Allah agar diampunilah dosa-dosa kami ya Allah dosa-dosa yang kami lakukan sama ada secara sedar maupun tidak sedar ya Allah ampunkanlah juga ya Allah dosa-dosa ibu dan ayah kami ya Allah andai mereka masih bersama dengan kami ya Allah kurniakan kesihatan berpanjangan buat mereka agar dapat mereka ya Allah melakukan ibadah sebaik-baiknya kepadamu ya Allah andai mereka telah pergi meninggalkan kami ya Allah Jadikanlah kubur mereka satu taman daripada taman syurgamu, Ya Allah. Dijauhkan daripada fitnah kuburmu, Ya Allah. Diserahkan kubur mereka, Ya Allah. Ditempatkan bersama para salihin dan salihah. Birahmatika, Ya Ar-Rahman Rahimin. Begitu juga ibu dan ayah mertua kami ampunilah dosa-dosa mereka, Ya Allah. Muslimin dan muslimat, mu'minin dan mu'minati birahmatik, Ya Ar-Rahman Rahimin. يا الله ويا رحمن ويا رحيم Lembutkan hati kami ya Allah Untuk kami mengambil cakna kepada jiran tetangga kami Barangkali ya Allah ada di antara mereka anak-anak yatim Yang perlu dijaga ya Allah Yang perlu diperjuangkan oleh kami ya Arhamar Rahimin Juga ya Allah jadikan kami ya Allah Hamba-hambamu yang tergolong dalam kalangan ashabul maimana Golongan yang mendapatkan kitab catatan catatan kami di tangan dia ataupun di sebelah kanan kami ya ar arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim semoga Allah mengabulkan doa kita ustaz ya dan juga menerima ya menerima taubat kita pada setiap hari kita membaca al-Quran ini adalah untuk kita kembali pada Allah Subhanahu wa taala dan peluang ini untuk tuan-tuan ber berinfak di dalam tabung gerakan al-Quran kerana kita harapkan Allah terima dan mudahkan urusan kita menyebarkan tazkirah daripada al-Quran untuk keluarga kita untuk masyarakat kita. Kita bertemu lagi dalam dalam sesi ulang kaji dan seterusnya halaman-halaman akhir my Quran time baca faham amal insya-Allah. <Sess> <Sess>